CSA itu tadi, saya melihat itu sebagai suatu petanda bagus untuk demokrasi. Kerana sejak kita mengadakan pilihan raya 2018, kita mengetahui bahawa tidak ada mana-mana pakatan, tidak ada mana-mana parti politik yang dominan. Jadi ini sekaligus membawa kepada satu demokrasi di mana mana-mana pihak yang mahu memerintah, dia perlu berunding dengan orang lain. Dia tidak boleh menetapkan dasar seorang diri seperti sebelum ini. 50 tahun sudah satu pakatan saja, satu parti yang dominan menentukan segalanya bagi pihak semua, dan saya rasa itu sudah berubah, dan bagi saya ia berubah ke suatu yang lebih baik. Kenapa? Kerana sekarang ini nadi pemerintah ialah siapa yang memerintah, dia perlu reach out kepada semua untuk menggubal dasar yang baik untuk negara, untuk semua orang. So jadi tidak ada satu pihak yang tahu semua. So jadi sesiapa yang memerintah, dia perlu merujuk kepada pelbagai pihak untuk mendapatkan sokongan, memastikan bahawa dasar yang mereka nak ubah, program pembangunan yang nak diikuti mendapat sambutan yang agak luas di kalangan rakyat, di kalangan parti, di kalangan pelbagai pihak. Jadi saya melihat proses itu proses yang bagus, Syed, yang disebut sebagai CSA. Jadi itu merupakan satu kaedah, sebenarnya satu kaedah untuk parti pemerintah reach out kepada, tak kira lah bersatu nak reach out kepada DAP ke, nak reach out kepada PKL ke, UMNO ke, ataupun Sabah Sarawak, tak kisahlah. Yang pasti di sini ialah bahawa bersatu, dia memerlukan satu platform sokongan yang luas di kalangan pelbagai parti-parti yang mempunyai kedudukan dalam parlimen. Jadi itu suatu yang bagus kerana ia akan menghasilkan satu program yang terbaik untuk negara berbilang etnik. adalah simbol betapa ada beberapa orang pada kita yang kata kena ada kesatuan Melayu. Saya melihat Malaysia sebagai, ini saya rasa penting kita memikirkan. Tak ada reformasinya di situ. Namun begitu, tidak bertindak, mana ada demokrasi. We have wasted the crisis dengan tidak membuat pertempuran. The biggest shareholders of a government is rakyat. The biggest shareholders of a government is rakyat. Okey, hari ini 29 Julai mencatatkan antara hari yang paling hangat, kalaupun tidak bersifat mendidih perkembangan politik tanah air. Kalau kita mengamati, saya tahu ramai lagi yang masih belum dapat mencerap apa perkembangan yang berlaku mutakhir ini, berikutan persidangan Dewan Rakyat yang berlangsung pada hari ini. Dan kalau anda memerhati dan mengikut perkembangan dramanya daripada
jam demi jam, maka anda akan dapat merasakan debarannya. Tetapi apakah artinya ini semua? Apakala mungkin sepanjang pengamatan kami di Dialektika, ini kali pertama agaknya titah dari istana memberikan kenyataan yang sebesar itu isyaratnya. Sebelum ini kita selalu saja melihat sifat istana itu, majlis raja-raja itu, kalau ia ingin menegur tu macam menarik rambut di dalam tepung. Tetapi ini merupakan buat julung-julung kalinya, pertama kalinya bersifat didokumentkan, dan tentulah pelbagai tafsiran akan dibuat. Kita pun sudah mendengar kenyataan dikeluarkan oleh kedua-dua blok, dan anda harus, kalau boleh saya singkap sedikit niat Dialektika ini, kami juga wujud semenjak PKP. Hari pertama kita mula mengolah kandungan untuk bertujuan memberikan political education, dan kita cuba mengikut jejak setiap plot twist and turns yang berlaku dalam pentas politik tanah air itu untuk kita melihat dan cuba mencerahkan kepada semua penonton kita. Dan hari ini adalah merupakan antara episodnya saya sebutkan sebagai ada banyak episod yang unprecedented di dalam perkembangan politik tanah air ini, dan hari ini kenyataan ataupun titah dari Istana Negara itu adalah merupakan antara yang berskala mega. Dan saya harus jelaskan juga, episod pada malam ni kita bertanyakan mengapa rakyat marah-marah adalah merupakan asalnya sewaktu kami menggubah kandungan ini bertujuan untuk mewujudkan sebuah trilogi, sebuah installation, yang mana ini adalah installation yang pertama daripada 3 episod atau 3 siri. Kita ingin bertanya pada rakyat. Kita cuba mengetahui rakyat marah-marah ini apa sebabnya. Sebagai contoh, rakyat bukan hanya marah kepada politikus. Mutakhir ini rakyat mula marah kepada agamawan, mula marah kepada influencers, mula marah kepada banyak pihak. Adakah ini kerana pandemic fatigue yang berlaku ataupun sebenarnya isyarat yang lain? Dan disusuli pula kami ingin bertanya kepada institusi dan juga masyarakat sivil. Itu episod yang akan berlangsung pada hari Isnin insya-Allah. Manakala hari Khamis kami ingin bertanya kepada politikus, belahan politik yang ada. Tetapi nampaknya episod parlimen hari ini sudah pun memberikan suatu infliction, suatu gangguan kepada jalur kandungan yang kami cadangkan. Tapi namun begitu, episod pada malam ini masih lagi penting kerana di dalam kami bertanyakan mengapa rakyat marah-marah ini, kami ingin mendapatkan pengambalas daripada influencers. Tergelat lidah pula malam ni. Macam mana nak sebut? Influencers, pempengaruh. Inilah kita boleh guna bahasa campurization ni. Boleh bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Sebab kita ada tetamu daripada luar negara. Tak tahulah dia boleh bercakap pelat ke tidak, tapi kalau kita ikut TikToknya, dah senyum dah dia belakang tabir. Dia ingat aku tak nampak dia senyum belakang tabir tu. Bersama Dian Amani. Jangan gelak kuat sangat Dian. Bersama Dian. Masukkan Dian. Yes, Dian. Gelak kena kuat. Tak, sembang-sembang tahu kata kat US tapi tak tahu kat mana. Sembang macam sebelah rumah je. Jangan bagi tahu kat mana, tak apa. Kita tahu Dian, kita ikut di TikToknya. Nak sebut apa Dian ya? Aktivis teater? Boleh lah kot. Aktivis street theater ya. Okay. Dan kami bawakan juga pengasas Misi Rakyat, Faiz in the house. Assalamualaikum Faiz. Mana? Oh itu dia pahlawan Melayu kita. Takut sikit aku. Apa khabar Faiz? Faiz ada delay? Hai, Assalamualaikum. Baik, alhamdulillah. Baik. Saya kena boleh. Okey, kami boleh dengar dengan baik. Saya perlu establish dulu nama penuhnya Nur Ahmad Faiz Muhammad Azmi, tapi kita panggil Faiz, dan kita ada Faiz dan Dian. Saya sebutkan mukadimah tadi, kita nak bertanya kepada influencers, kepada pempengaruh, kenapa rakyat marah-marah. Itulah Dian walaupun duduk di US tahu apa berlaku dalam parlimen kita hari ni Dian Yalah, bangun pagi tadi jangan bagi tahu kat Dian pening. sakit jiwa ada, sakit hati pun ada. Okey. Sekejap, Dian bangun pagi. Di sana sedang pagi kan Dian? Pagi. Sedang pagi di sana. Okey. Alright. Jadi baru dapat berita lah apa yang berlangsung sebab kita sini pukul berapa ni? Baru pukul 9, kira macam tertunggu-tunggu jugalah sidang parlimen 5.30 tadi nampaknya tak ada, ditangguhkan sehingga kat di sini. Okey. Saya bertanya kepada dua tokoh ini dan macam mana ni? Saya nak ajak juga kalau ada kerana mereka ini punya pengaruh yang tersendiri. Jadi kalau ingin berinteraksi nanti saya kempenkan dulu, ini taliannya 0199425546. Anda boleh gunakan talian ini yang scrolling yang merayap di bawah itu. Jadi anda boleh telefon untuk masuk ke studio, kita bagikan tiket 2 minit. Saya tanya kepada Dian dulu, Faiz ya. Ladies first, kita tanya dulu. Dian. Dian macam marah-marah. Macam? Marah sungguh. Macam?
Okay, ini sudah lain macam ini, bukan lagi macam. Kenapa marah? Kenapa menyindir begitu rupa? Apa message-nya? What is the message? What is the underlying message dia? I mean, Dian banyak message jugalah nak buat benda tu. Dian kena fikir 2-3 kali juga nak buat, nak postkan benda tu. Tapi the big message is, number one is like, kita orang tak ada freedom of speech langsung. And like, itu satu. And number two, kalau lah like authorities semua nak tangkap Dian or anything for this thing, saya rasa like diorang bazir masa gila kot. Nak tangkap orang-orang macam artis satira macam Dian macam ni, memang bazir masa gila sebab korang ada pandemik, korang ada orang tengah mati merata-rata, and kau kisah pasal orang post dekat Instagram, really? So I think that's why Dian marah, sebab Dian tak faham logik kat mana. Okay. Logik government tak. Tapi bila lihat Dian cakap begini, have you been approached by the authority as yet up until today? Ada yang mula interrogate ke apa? Belum lagi. Marah dulu. Marah dulu. Tapi Dian tahu kawan-kawan Dian ada pernah kena tu, sebab Dian macam tengoklah one day. Okay. That will be an introduction from Dian. Kita tanya dengan ni pengasas Misi Rakyat ni. Misi Rakyat ni nampaknya dia punya gelombangnya sudah lain macam ini. Bagaimana? Boleh luahkan dulu falsafah di sebalik Misi Rakyat itu dalam kita membincangkan kenapa rakyat marah-marah ini. Apa yang Faiz lihat mutakhir ini apabila di dalam media sosial ini, kita sebut sebagai medsos, macam-macam dilontarkan oleh warganet. Faiz. Okey, terima kasih. Saya rasa saya punya internet ni sangat-sangat teruk. Jadi saya dengarlah juga soalan tadi. Apa Misi Rakyat ni kan? Serba sedikit lah tentang Misi Rakyat ni. Okey, sebenarnya Misi Rakyat ni kita bukan bertujuan untuk apa-apa selain rakyat tu sendiri. Kita berpihak kepada rakyat tu sendiri. Sebab hari ni saya, pada pendapat peribadi saya, rakyat hari ini tertindas dengan cara pengurusan kerajaan. Tertindas dengan pengurusan hari ini. Kita bukan cakap soal vaksin, soal benda lain, tapi kita cakap soal pengurusan. Hari ini apa sahaja yang sedang berlaku, pengurusan tu yang membuatkan benda tu jadi lagi teruk. Luka dia sikit tapi pergi garulah, pergi korek lah sampai jadi lagi bernanah apa semua. Ini yang sedang berlaku lah, pengurusan tu yang tak betul. Itu yang pada pendapat saya. Jadi Misi Rakyat ni kita nak masuk campur. Kita bukan nak jatuhkan kerajaan, bukan nak turun ke jalanan, tapi kita nak ubah suai sistem. Bermula daripada bawah sampailah naik ke atas, insya-Allah. Okey, kerana itu kami memanggil tuan-tuan berdua, Dian dan juga Faiz ya, kerana saya sebutkan episod kali ini adalah merupakan installation 3 siri. Ini siri pertama. Kita tanya dengan rakyat dulu. Bila kita tanya rakyat ni, ramailah yang kita boleh tanya. Tetapi kita tanya dengan influencers seperti Dian, seperti Faiz. Kerana both of you are very popular dan nampaknya momentumnya semakin membesar. Apa juga kaedah satira ataupun bahan kandungan yang dibangunkan oleh kalian ada impactnya. Nampaknya gelombangnya besar. Where you get your content from? Saya nak mula dengan Dian dulu sebab dia duduk jauh sana, tapi dia kata pagi ni pun dia bangun-bangun dia dah tahu dah apa berlaku dekat. Kerana saya membayangkan bila kami kata kenapa rakyat marah-marah, mari kita tanya dengan influencers. Kerana normally you speak your mind after doing some level of observation lah kan. Jadi benda itu bukanlah, I don't think it's fake. Kalau fake maka tuan-tuan berdua tak akan dapat momentum seperti mana yang kita saksikan hari ni. Dian duduk di US tetapi sensitif dengan apa yang berlaku di Malaysia. How do you explain that sentiment? Sebab Dian grew up in Malaysia and then I pergi sekolah kat Malaysia. I datang ke US for college and for kerja. Tu je. And like so Malaysia I'm very sensitive to Malaysia sebab all my family, all my friends semua kat situ. So I care about them. I tak nak dia orang mati tak sia-sia je. Of course, and like tengok like looking at the government semua tu macam it's like
it's like what Faiz said, like the whole pengurusan is just bercelaru. It's like all over the place. So macam who is going to speak up for the rakyat if not for like us? Tu sebab it's like tak ada orang akan bercakap sebab Dian is part of the majority in like Malaysia, and ever since Dian moved to the US, Dian is no longer a majority, Dian minority kat sini. So Dian knows what it feels like to be a minority, and it's very hard to get someone to speak up for us minority. So siapa yang akan speak up for the minority in Malaysia if it's not I'm not saying that I'm the savior or anything, but like I'm the majority, I should speak up. Yeah, but where you get your material from? It seems like all those material appeal to your audience, despite the fact you are staying there, no? Walaupun Dian berada di sana, tapi bila Dian buat nyanyi itu kan, dia rasa, oi, best juga budak ni, pandai. I mean, itu semua dari otak Dian kot. Dian baca berita tu je, tapi yang nyanyi-nyanyi tu semua macam itu memang Dian lah, sebab Dian ada background theater tu je. That's my material I dapat daripada kawan-kawan, from my dad. I dapat all these news info semua tu, lepas tu semakin marah-marah, okey jom nyanyi. Tu je. Duduk Faiz dia duduk di US pun dia punya marah lain macam Kalau dia duduk dekat Malaysia, Faiz, kita bagi dia tengkolok, bagi dia keris, aku duk risau takut dia mengamuk je. Faiz kalau kita lihat pula momentum yang dibawakan oleh Misi Rakyat Faiz sendiri wataknya tenang, tetapi saya lihat kalau sekali dia buat dia punya live tu lain macam dia punya sentiment Faiz mengatakan tadi bahawa ingin menyampaikan suara rakyat dan momentumnya besar apa yang Misi Rakyat cuba bawakan. Kita lihat jumlah bilangan yang mula mengikut dan mula terpengaruh, istilah terpengaruh tu macam buruk mula meyakini perjuangan Faiz itu. Apakah di situ ada pencerahan baru Faiz di sepanjang tu? Ini benda yang kita kena sampaikan dalam Misi Rakyat ini, sebab tadi this is not political, tetapi ini adalah merupakan input yang rakyat kena tahu. Macam mana kita nak jelaskan itu? Kerana sejurus saja Faiz bercakap ini tidak political, sebenarnya rakyat sudah baca this is political. Sejurus Faiz duduk je sebelah Pak Wan, orang dah kata ni Faiz ni kita dah tahu dah dia punya dukungan politik dia ke sebelah mana. Macam mana Faiz boleh menyampaikan mesej itu tanpa diberikan label-label seperti yang berlaku di dalam kebanyakan influencers yang ada di Malaysia? Faiz. Okey, sebenarnya kan apa yang penting dalam penyampaian Misi Rakyat ni bukan mengenai apa yang kita sampaikan lah, sentimen dan sebagainya. Apa yang penting di sebalik Misi Rakyat ni adalah solution. Kita sedang bangunkan satu sistem solution untuk selesaikan masalah rakyat daripada bawah sampailah kita masuk campur dalam krisis COVID-19, insyaAllah. Jadi berkenaan dengan orang label sebagai politik ke, labelkan sebagai apa sahaja, sebenarnya label-label tu dia tidak itu bukan apa yang kita sendiri bawa. Itu apa yang orang label. Jadi kita tak kisah apa yang orang labelkan semua tu, sebab masing-masing pun cuma kenal saya sekerat-sekerat sahaja. Jadi dia orang tak tahu apa yang sebenarnya Misi Rakyat ni. Jadi sebab tu saya cakap tadi, Misi Rakyat ni dia bukan mengenai keadaan. Apa yang penting adalah solution yang kita akan perkenalkan very soon. Tak lama lagi kita akan perkenalkan satu sistem untuk membentuk komuniti bersatu. Jadi sistem komuniti bersatu ni kita akan selesaikan masalah daripada bawah lah. Masalah rakyat, masalah kelaparan, masalah kerja, masalah ekonomi, masalah pengurusan dalam komuniti. Jadi kita naik daripada bawah, selesaikan masalah rakyat dulu, dapatkan sokongan rakyat, dapatkan kesatuan rakyat, dapatkan keyakinan rakyat untuk bawa kita naik ke atas lagi. Sebab kita bukan nak protes tapi kita nak selesaikan masalah. Faiz, saya nak pegang dengan Faiz lagi apabila Faiz kata nak bangunkan sistem tajuk kita hari kenapa rakyat marah-marah. Sekurang-kurangnya kedua-duanya, baik Faiz, baik Dian, kedua-duanya mengatakan bahawa kerana pentadbiran, kelemahan dan segala macam ni. Kelihatannya Dian dan Faiz menunjuk kepada pemimpin yang ada.
bererti kita mengatakan bahawa our political structure almost fail. Kalaupun kita tak mengatakan ia totally a failure. Sebab bila kita kata kerajaan gagal, ada je orang yang membidas balik. Tak apalah, itu soal perdebatan politik. Tetapi Faiz, saya nak pegang pada Faiz dulu sebelum beralih semula pada Dian. Faiz, kita bermasalah, kalau saya faham tuan-tuan berdua, kita bermasalah kerana kegagalan pemimpin kita. Tetapi inilah pemimpin yang terbangun di dalam sistem yang ada, di dalam kaedah pemilihan yang ada. Ya, kita sama-sama ingatkan, you deserve the leader that you choose. Inilah pemimpin yang kita pilih, inilah yang rakyat pilih, dan kerana pilihan rakyat itulah ini realiti politik kita pada hari ini. Kita kena ingat juga, kita pernah mengkritik mereka yang melompat misalnya. Tetapi di dalam sejarah Malaysia, mereka yang melompat terbukti boleh menang lagi. Jadi yang marah-marah rakyat ini, Faiz, sebenarnya adalah kerana hasil daripada pilihan yang rakyat telah buat juga selama berkali-kali PRU. Saya cuma nak dengar respon Faiz dulu sebelum saya bertanya kepada Dian. Dian tu dia dah tak senang duduk, dia nak menjawab tu. Tapi saya sengaja nampak dia tak senang duduk tu, saya bagi pada Faiz dulu. Okey, jadi soalan ringkas dia apa tadi? Kita yang memilih pemimpin yang ada ini, dan sistem ini, adakah sistem ini yang Faiz cuba nak ubah kerana sistem ini belum berubah lagi? Dan mengubah sistem ini, kita perlu pemimpin yang ada itulah, dan pemimpin itulah yang masalahnya. Macam mana kita nak perbaiki ini? Okey. Jadi sebenarnya pada pendapat saya lah, pada pemerhatian saya dan juga perancangan yang saya nampak ke depan, sebenarnya kita tak boleh lagi bergantung pada apa-apa parti politik, pada apa-apa kepimpinan yang sedang berlaku dekat atas sana. Mereka berebut macam mana pun, kita tahu semuanya sama sahaja. Jadi saya nak tujuan misi rakyat ni, kita nak serahkan balik kuasa kepada rakyat. Jadi nampak macam ni dah jadi satu benda yang besar ni. Sebenarnya rakyat ada kuasa, tapi rakyat tak sedar. Jadi bila rakyat tak sedar, rakyat bergantunglah kepada orang yang dekat atas. Tapi orang dekat atas, walaupun kita bergantung dekat mereka, mereka tak tahu pun kita bergantung dekat mereka. Masih dah bergaduh lagi dekat atas sana tu. Jadi, apa yang berlaku sahaja dekat atas sana, kita tak boleh dah mengharap, menunggu. Kita tak boleh dah tunggu benda-benda yang kita tahu mereka dekat atas terlalu sibuk dengan dunia mereka sendiri. Jadi, apa yang misi rakyat sedang buat, whatever yang berlaku dekat atas sana, saya dah tak kisah dah. Tapi apa yang saya kisah sekarang ni, saya akan selesaikan masalah di bawah ni. Dan kita akan naik ke atas melalui sistem. Jadi kita tak perlu sistem kepimpinan hari ni. Apa sahaja yang dia buat, dia bagi pengaruh kepada satu negara. Tapi kalau kita pula, misi rakyat, kita bagi pengaruh di kalangan rakyat. Sebab mana-mana kepimpinan pun untuk rakyat. Begitu juga apa yang misi rakyat buat. Jadi kita akan buktikan sebenarnya ada sistem yang lebih baik, pengurusan yang lebih baik untuk selesaikan krisis rakyat. Hari ini kita tahu kerajaan duk tengah fokus untuk COVID. Kalau masalah rakyat pun dia tak boleh selesaikan, macam mana nak selesaikan masalah COVID? Jadi sebab tu, bila dia pergi ke sana, fokus kepada program vaksinasi semata-mata, sampai tinggal pengurusan. So krisis rakyat hari ini sangat-sangat teruk, berganda-ganda. Orang tutup kedai, lepas tu orang kena buang kerja, orang kena halau daripada rumah, suami isteri bergaduh, orang bunuh diri. Jadi krisis rakyat ni lebih teruk daripada krisis COVID-19 tu. Jadi kalau mereka tak selesaikan yang ni, mereka nak selesaikan yang sana, seolah-olah macam mereka ni selesaikan masalah yang bertambah dekat sebelah sana pula. Jadi tak kena pengurusan hari ini. Ya, kerana itu kami panggil Dian dan juga Faiz pada malam ni dalam tajuk Mengapa Rakyat Marah-Marah ini. Saya nak kaitkan dengan apa yang Mus Studio kata, saya kongsikan di sini. Mus Studio kata betul, dah tak boleh bergantung dekat menteri. Lama sangat bagi kuasa mutlak dekat menteri-menteri ni. Dan Wan Nur Husna pula, dia kata, Dian, dia kata new hope. Saya melihat apabila kami cuba melihat siapa yang boleh bercakap dan menyuarakan keresahan rakyat ni, kerana itu kita lihat influencers. Kita lihat kepada Dian, kita lihat kepada Faiz. Kerana sekurang-kurangnya dua influencers ni dia ada following yang besar. Jadi whatever you say
akan ada kesan dia kepada sentimen rakyat. Saya bangkitkan ini kerana Dian, dalam pemerhatian saya, benda ni dah lama. Kita mengkritik kelemahan yang ada ni dah lama. Tetapi apabila Dian membuatnya dalam bentuk satira TikTok tu, it's a kind of creative punya movement. Dan ini yang selalu saya bangkitkan pada kawan-kawan artis. Saya kata sebenarnya dalam seni ni kita boleh buat satira. Kerana satira ni menyampaikan kritik, tapi dia taklah rasa pedas sangat sebab macam stand up comedy kan. Kalau dia buat roast itu, dia rasa pedih dia kurang. Jadi ini satu pendekatan yang apabila digambarkan oleh Wan Nur Husna Auni ni sebagai New Hope ini, Dian perasan tak sebenarnya di Malaysia pun walaupun dia duduk di US, movement sebegini dibuat oleh orang-orang seperti Dian, seperti Faiz yang tidak berstruktur, yang kami sebut sebagai third force. Do you realize that you are one of the third force yang mana kalau kita kaitkan mata rantai ni, dia akan boleh melibatkan jumlah yang sangat besar. Do you realize this when you publish or when you produce your content, Dian? Not when I posted it, tapi like the next day bila everyone like WhatsApp Dian was like and it went viral, that's when I realized, oh my god, this is that. Yes, I agree. Yes. Yeah. So now you have that responsibility. Yes. Yeah. Dalam kata lain, yang kami mengharapkan adalah vision daripada Dian dan vision daripada Faiz ini. What is your vision apabila now you have a very strong following, you have that responsibility, kerana nak bakar sentimen ni mudah Dian. Kita boleh kata government ini lemah, but macam yang Faiz cuba gambarkan tadi, if you talk about solution, then itu mungkin ataupun pada peringkat Dian tak perlu dibereskan solution ini. Yang penting sentimen dan kesedaran. What's your strategy now since you already have this responsibility on your shoulder? I think Dian didn't expect to have this responsibility. That's why, like, Dian's still trying to recover from my first video. Yeah, I'm still trying to recover because I buat video tu sebab memang out of satire, memang out of like anger, frustration sebab dah lama tak balik Malaysia, dah lama tak makan laksa. Literally, that's literally why I posted that video sebab I rindu makan laksa kat Malaysia. And I rindu tengok my family, I rindu tengok like my friends. So macam I didn't realize it was such a big responsibility because am I going to continue doing this? Dian tak tahu because like literally I'm just doing this because like I don't want to be a politician. I didn't even want to get involved, but now it's like rakyat has to speak back to like government needs to know how the rakyat is feeling. Yeah. Okay. So hari ini rakyat betul marah-marah. Maknanya daripada pemerhatian Dian, apabila Dian mendapat momentum sokongan sebegitu, itu gambaran apa? Mereka bersetuju dengan Dian, saya rasa? Sorry, Dian tak dengar last part tu. Bila Dian mendapat dukungan dan juga followers yang semakin bertambah because of your popularity, adakah itu endorsement kepada visi Dian untuk nak sebut apa ya? Nak bagi rakyat sedar bahawa they have a voice represented through people like you? Dian? I mean, I guess. Memang Dian didn't expect like to be like jadi suara untuk rakyat Malaysia. Dian dapat DM every day like you're like the best voice for Malaysia. You're like a great voice. Like go ahead. Like don't stop. Tapi like I'm like I said, I'm still trying to recover from that. So I don't know just yet because I literally did that for entertainment purposes and just to make rakyat feel better so that they know that they're not the only ones angry. Okay. So, hakikatnya yang Dian buat itu mewakili suara ramai, saya rasa. Kerana itu dapat momentum. Begitu juga dengan Faiz ya. Faiz, Ali Muhammad Nordin ni dia ada komen, mungkin Faiz boleh memberikan pandangan balas juga. Pemimpin akan muncul dalam kalangan marhain. Dan pemimpin tidak akan terikat dengan sistem halusinasi demokrasi ciptaan luar. Jadi ini komen yang mungkin selari dengan apa yang cuba Faiz bangunkan. Kerana Faiz bercakap soal nak bangunkan sistem yang akhirnya betul-betul dapat membantu rakyat. Jadi saya rasa belum tiba masanya agaknya Faiz untuk menceritakan sistem saya apa. Betul tak? Tetapi sentimen itu sudah ada. Adakah di dalam Faiz lihat ada orang lain, individu lain yang cuba melakukan seperti mana yang Faiz lakukan? Faiz ada nampak usaha lain?
Saya rasa so far tak ada lagi lah yang macam Misi Rakyat. Sebab Misi Rakyat ni they stand alone daripada rakyat tu sendiri. Berdiri sendiri. Kita tak nak duduk dalam sistem apa-apa. Kita tak nak terikat ataupun bergantung pada apa-apa. Kita nak sedarkan balik rakyat perlu berdiri sendiri mulai sekarang. So far kita lihat ada beberapa effort yang sifat dia dari rakyat untuk rakyat. Macam bendera putih. Dian, are you aware of bendera putih? I'm sure you do sebab you pun baca kan. Okay, itu soalan saya yang berikutnya. Kerana kita tajuk malam ini kita membicarakan kenapa rakyat marah-marah. Secara mudahnya, Dian dan juga Faiz menyebut bahawa rakyat marah-marah kerana the failure of the leaders. Ya. Tetapi Amiruddin bertanya semula kepada Dian ini. Dia kata, Dian, what make you do what you do, Dian? Dan Dian mengatakan, you are still recovering from your first video, which I'm not sure itu buat Dian demam atau macam mana. You're still recovering. Tetapi saya sebutkan tadi bahawa Dian sekarang ni sudah ada momentum dan orang starts listening to you. So saya membayangkan kerana kami di Dialektika kita boleh identify a few influencers dan kita lihat bahawa movement ini organik. Organik dalam erti kata seperti yang Faiz cakap, seperti yang Dian cakap. Sebenarnya nak lontarkan hasrat saja, tetapi now you get DM almost every day. That's the reality. It's like, okay Dian, now you become sheriff of Malaysian yang duduk kat luar yang marah dengan kerajaan. Bukan senang nak dapat sheriff. Perlu bintang saya boleh hantar daripada KL nanti. Kita sangkut je dekat baju tu so that you can use in your TikTok channel. Dian, soalannya adalah you have done what you are doing now dan it's becoming influential dalam kalangan rakyat Malaysia. How do you plan message berikutnya dalam keadaan rakyat hari ini marah-marah? What will be your... Okay, granted, you are still trying to recover. But I'm sure you are not going to stop being an influencer di TikTok. So, your next planning untuk content development. Dian. Am I next planning for content development? Or whatever comes across your mind, then you come up with satire. Yeah, that's usually what happens. Like I tak plan anything at all. I main TikTok je kot. I'm not here to be like an activist or anything, but like I main TikTok. That's literally it. Dalam banyak-banyak konten tu Dian, mana yang paling is it your first video yang paling buat you demam? But the first video, yeah. Yeah, sebab sampai like my parents pun cakap kat I macam, weh, semua orang forward kat kita orang apa ni? Kena. You tahu siapa lagi yang macam you? Douglas Lim. Yes, Douglas Lim. Yeah, I'm following Douglas Lim. Itu yang maksud saya. People like yourself bersuara bagi pihak rakyat without you knowing and realizing, suddenly you become a momentum. And now it's becoming your responsibility. Sebab kita pun tahu ada yang sesekali influencer dia terbabas sikit dan kita pun tahu kan apa yang berlaku. Kalau terjebak, terlepas, then it becomes another thing which is out of control already. Tapi momentum ini setengahnya bagus. Kerana itu kami di Dialektika cuba ingin memanfaatkan momentum yang ada sekurang-kurangnya dari Faiz dan juga daripada Dian. Watch You Die. Oh, nama dia saya takut ni. Tapi dia bagi pada Faiz. Mungkin dia tengok tengkolok kot. Nama dia Watch You Die. Faiz, tak apalah, bagi Faiz okeylah, selamat sikit sebab dia pakai tengkolok kan, pakai tanjak. Misi rakyat selama 77 hari dah start atau waiting for the green light from anyone? Kena cerita sikit tentang misi 77 hari ni sebab ada juga saya tengok komen-komen penonton kita yang tidak mengetahui misi rakyat 77 hari ni. Saya nak bagi ruang ini kepada Faiz. Okay, sebenarnya apa yang kita nak propose kepada rakyat adalah total lockdown yang sepatutnya total lockdown yang memang untuk tamatkan wabak. Jadi kerajaan hari ini dia akan bagi banyak gila alasan kenapa dia orang tak nak buat. Ekonomi lah dan sebagainya. Dan malah di antaranya juga rakyat tak mampulah. Jadi ramai yang tanya 77 hari ni bila nak bermula? Contoh macam tadi, tunggu green light ke? Sebenarnya kita tak ada tunggu green light siapa-siapa dah. Jadi dulu kita propose kepada kerajaan. Lepas tu kita dah bentangkan dan kerajaan pun dia orang memang dah tahu tentang misi rakyat tapi dia orang tak nak respon dan dia orang rasa macam kita ni just
idea sahaja. Siapalah Mamat bertanjak ni nak bagi idea apa semua kan. Whatever. Jadi jenis saya ni, saya suka tak nak langgar apa-apa dulu. Saya offer dulu, nak buat ke tak nak? Tak nak sudah, saya buat sendiri. Jadi 77 hari tu sebenarnya bukan 77. Sebenarnya yang kita perlukan tu 21 hari total lockdown. Dan hari yang seterusnya adalah tempoh kawalan wabak tu. Kawalan sekiranya ada ke kita boleh detect dan kita boleh tamatkan dekat situ. So dia ada 4 fasa. Fasa yang pertama ni total lockdown dan 3 fasa lagi ni adalah fasa kawalan. Okey, fasa yang kedua, fasa yang ketiga, yang ni pun 21 hari, yang ni pun 21 hari dan fasa yang keempat 14 hari. Maka dia jadilah 77 hari. Sebenarnya yang kita perlukan tu 21 hari. Dan yang 3 lagi tu adalah pembentukan pengurusan antara kita semua, seluruh negara. Jadi ramai tanya, 77 hari bila bermula? Sebenarnya kita dah bermula 3 fasa yang terakhir ni. Kita bermula 3 fasa yang terakhir dulu sebab apa? Dah kerajaan tak nak satukan rakyat, tak nak bentuk komuniti-komuniti bersatu, tak nak bina kerjasama antara rakyat. Jadi 3 benda ni, 3 fasa ni kita buat dulu. Kita buat dulu, kita buktikan rakyat boleh bersatu, kita buktikan sistem pengurusan boleh ubah suai, kita memang boleh buat total lockdown, tak ada siapa pun yang tak mampu, semua orang boleh hadapi dan tak ada orang kena buang kerja, tak ada bisnes yang akan down, kita akan naikkan lagi berlipat kali ganda bisnes tu melalui sistem yang kita akan perkenalkan dengan misi rakyat. Okey, jadi bila kita dah buat 3 fasa ni, waktu ni kita tak menunggu siapa-siapa, kita tak tunggu green light daripada kerajaan ke daripada sesiapa. Yang kita perlukan adalah suara rakyat. Kita perlukan kekuatan rakyat, sokongan rakyat. Adakah mereka nak bekerjasama untuk tamatkan sampai angka sifar? Sebab tak mustahil, memang boleh buat sebenarnya. Ya, saya menganggap bahawa apa yang baik Faiz, baik Dian adalah merupakan lontaran daripada akar umbi. They feel like you are their voice. Dian tadi mengatakan bahawa selepas buat video pertama, video-video berikutnya tu mula mendapat DM. So saya menjangkakan DM itu adalah merupakan sama ada appreciation ataupun they give you more ideas. Dian boleh share antara apa idiosyncrasies, apa DM yang membuatkan Dian berfikir, oh okay, then this is a good thing. Ini daripada rakyat yang perlu disuarakan. Boleh kongsi antara DM yang menarik itu? Kongsi DM menarik. Itu private message between saya dengan diorang. Gitu. That's a violation of their rights. Ambil Mikaela ni. Okay. Terkeluar kita punya ni. But they give you ideas, isn't it? It give you an idea of the sentiment on the ground. I mean, they're more than welcome to like email me about ideas and stuff for sure. I tak kisah, but like it's not that I will take it from them because like I said, I'm only doing this, but I'm on TikTok. I'm not an activist or anything, but like I'm doing this for entertainment purposes, for comedic purposes. So macam siapa pula bagi komen Sudika berkenalan dengan abang? Aku dah kahwin weh. Oh my god. Anyway, ada peminat tu. Itu aku dah kahwin, sorry. But anyway, yeah, diorang bagilah banyak DM juga, like nak diorang suruh boleh tak buat ni jadi lagu, boleh tak buat ni jadi lagu, tapi it's entahlah, it's not from me, so I don't want to take credit from anyone. Okay. Yeah. It's like I want to be their voice and I will take ideas from them, tapi I will not guarantee anything because I am just doing this for fun and entertainment. Yeah, fun and entertainment, but now it's becoming gelombang yang okay, Faiz tadi terkeluar, Faiz sudah mula masuk semula. Saya cuba masukkan Faiz. Tadi Faiz terkeluar. Okay, so Faiz boleh masuk semula. Terima kasih Faiz. Sangkut. Faiz, kita cuba sikit. Faiz okay? Boleh dengar? Faiz tersangkut juga. Tadi terkeluar, nanti tersangkut semula. Okay, Faiz mungkin boleh cuba masuk semula.
Memang itulah Dian kita memang ada masalah internet lah sejak 2 minggu lepas ni. TM. Tapi nampaknya dekat US lagi laju daripada dengan Faiz yang ada di Malaysia ini. Okay, dalam pengkaryaan Dian, you're doing it for fun, granted. Tetapi di waktu yang sama juga, saya rasa the message itu, walaupun you're doing it for fun, tapi message itu appeal kepada audience. Dan message itu yang menyebabkan Dian menjadi, yalah istilahnya influencers lah, gelombang. So, di Malaysia ini ada beberapa orang yang seperti Dian. Do you consider that you need to toe the line ataupun no, I'm just doing this for fun and I think this is my story, I don't really care about what people expect out of it. So bagaimana? Sebab saya sebutkan tadi, now is becoming a responsibility ataupun actually Dian tak suka, I don't want that responsibility. It's not that I don't want that responsibility. I mean, I kind of don't want that responsibility. It's a lot of responsibility. That's why we hire politicians to be in our government. That's why we have them to like. But anyway, I'm here just to voice out what the rakyat's pain. That's all. I'm not here to be an activist. I'm not here to be a politician, like I said, and I know the responsibility. I feel like it's huge on me right now. Memang rakyat, like, they're expecting my next video. But like, I am not even sure if I want to do that anymore because number one, I might get into trouble. Who knows? I'm already gonna get into trouble. I don't care if I do get into trouble, but I love being the voice of rakyat. I just love talking to the rakyat and just empathizing with them makes you more human. That's all. I feel like in Malaysia right now, there's no humanity at all. I just want people to remember that we're all humans and like we all need to work together to understand and to fight the government right now because they're not up to our expectations. Yes, we chose them, but we didn't ask them to lie to us. We didn't ask them to take our money from us. We didn't ask all that. We just, so I know a lot of rakyat, like how Eric says over here, like, you know, the rakyat is like their voices are suppressed. So the only way I could, like, you know, get my voice out is through my art, and that's literally all I do. Yeah, when you do things against the interests of the government, the current government of this country, then you can become an easy prey to represent the opposition. But are you the voice of the opposition at the same time? I would not like to be. I mean, like, I'm not against opposition or anything, but like I said, I don't want to be involved. But if they suddenly want me involved, then they have to seek it. I am not the person. I am just an artist. I am not a politician. I am You have so many other lawyers and politicians that can do a better job. Right. Don't pick me. Well, Dian, Ronald Reagan jadi presiden Amerika. Katanya saya usik Dian je sebab gini Dian, ramai sudah artis yang mula masuk ke gelanggang politik. Cumanya ada pro and cons. Kalau kita ingat satu ketika dahulu Siti Nurhaliza misalnya pernah menyatakan sokongan dia kepada Barisan Nasional, pada UMNO khususnya, dan dia dihentam selepas itu. Pada ketika itulah, tapi sekarang ni kalau dia menyatakan hal yang sama, saya tak pasti sama ada dia akan terus mendapat dukungan atau tidak. Faiz ni dia terkeluar masuk. Saya nak menunggu dia stabil. Jadi saya tak boleh bertanya soalan. Dia stabil. Dia dah keluar masuk. Kesian dia. Banyak kali dah keluar masuk. No, I agree with you for sure. It's like celebrities are like in America, ramai kot. Like Arnold Schwarzenegger was like the you know, California government. Like I mean, there's a lot, but it's not where I want to be. I don't want to end up in politics. I want to end up on stage. I don't want to end up on stage. But yeah, I mean, it's great that we could be a voice. It's good because, you know, who else is going to be the voice? Yeah. Okay, untuk penonton kita, kalau anda ingin berinteraksi dan berkongsi pandangan, mana tadi saya nak kongsi balik. Okay, ni nombor telefonnya saya kempenkan. Oh, Faiz sudah ada. Saya masukkan dulu Faiz. 0199425546. Kami boleh memberikan anda tiket 2 minit untuk berada dalam studio bersama. Macam mana Faiz? Okey dah internet? Faiz, cuba sekejap. Kalau Faiz sudah boleh dengar.
Okay, Faiz okay? Boleh dengar Faiz? Faiz? Wah, memang inilah masalah dulu Dian. Bayangkan, minggu lepas, tajuk kita jalur lebar sempit, saya host, 3 kali saya terkeluar. Sempit sangat tempat ni, tu sebab dia orang keluar. That's why. You know where I stay? I'm just a walking distance away from KLCC. So di bawah KLCC pun kena tendang keluar. Bayangkan kalau dekat Cuk mana-mana. Kesian Pak Is ni, tengok belum sempat bercakap dah terkeluar. Saya kongsikan ini Eric tadi sebab Dian dia suka dah terkeluar balik. Saya punya penerbit ni dia ganggu ni, dia tak suka saya petik Eric. Eric kata Dian is one of the few echoes of the suppressed. Wah, tengok tu. Kau dah boleh bertanding dah tu. Voice of the rakyat. Feels grateful that she can put into words that resonate with what we are feeling in a creative way that makes us feel a little better. With that responsibility to further represent our voice, she can always take her time, not forcing you, Dian. Keep up, dia tak nak paksa tu, tapi sebenarnya ayat dia bagus. Dia nak paksa juga. Dia nak paksa kata. dia masuk nanti karya berikutnya. Ya, tak stabil. Okey, terima kasih Termizi Bidin menyertai kita. Itulah minggu ini, semenjak 2 minggu lepas memang kita ada tak tahulah internet kita, saya sebutkan. Saya bergurau dengan Dian awal tadi, saya kata selepas kami membuat topik 2 minggu lepas tajuknya jalur lebar sempit. Lepas tu line kami macam kena sempit. Kan? Sempit. Dian, kalau Dian balik ke Malaysia ataupun if you are here rather than in the States, adakah Dian akan menghasilkan karya yang sama? No. Let me reconstruct the question. Sebab tadi Dian ada bagi gambaran bahawa you are not even sure whether you want to continue or not with this thing that you're doing now. Itu memberikan gambaran seperti Dian rasa macam ada elements of suppression. Eric pun sebut begitu. Ada being suppressed. Yes. Itu sentimennya. Itu persepsi rakyat. Bahawa if you voice out, then you're going to be suppressed by the authorities. Yes. That's how you feel. So, that is how. So can I assume that if you are here in Malaysia, you may not be the artist that you are now on TikTok? Yeah, probably. Yeah. But like I'm not sure. Like mungkin I marah sangat. I would have done it in Malaysia for sure. Sebab lockdown lama kot. Korang tak pening ke? Aku pun pening kot tengok. Tapi tak apa, nanti kami hantar laksa. Don't worry. Please hantar laksa. Lama rindu laksa. But anyway, I don't know. Like kalau lockdown dah lama macam tu, Dian pun boleh jadi gila. I rasa Dian akan post benda tu even before I posted it right now. Sebab when I wanted to post that in US, I memang kena fikir 2-3 kali. I'm like, oh my god, what if authorities get me? What if like diorang tangkap aku pergi masuk Bukit Aman, diorang fly aku pergi Bukit Aman, aku tak tahulah. But that was going through my head. Tapi like it's because I was not there. Tapi I don't know, maybe because I'm such an angry person. I feel like I would have gone insane in Malaysia with the lockdown. I would have gotten even more angry. Mana tahu, mungkin dah 100 dah video by now. I tak tahulah. Because right now you guys are in lockdown, korang tak buat apa-apa. Korang just duduk rumah. And kalau korang tak ada kerja, korang buat apa? Menganggur je. You know? Okay. Yeah. But Dian, tapi Trump equally bad. Trump is gone. Yeah, I know. Tapi during Trump time, yeah, so that's how I feel right now, because I went through the whole Trump phase since he got elected until he was like fired from the White House, and now I'm going through it with Malaysia, and I'm just like, wait, sama je weh. Yeah, that's how I feel. Trump memang bodoh. I'm not gonna lie. Trump memang Pukimak paling bodoh. But like, I feel like the same thing is happening in Malaysia. And the American citizens use their voices to like step up to get everyone to vote so that they can change the government. And I think if we do the same thing, we can change the government. Okay. Itulah sebab bila dah sebut macam tu, suruh bertanding tak mau pula. Aku tak nak bertanding. Okay, ada yang mula bertanya ni, mana perginya kita punya kawan Faiz ni. Tim saya sedang cuba menjejaki dia. Daripada awal tadi memang dia selalu mengaku, dia kata ada masalah sikit internet. Tuhan. Namanya Tuhan, takut saya nak petik ni. Dua Han lah saya sebut, tak nak sebut Tuhan ya. Dua Han. Kenapa dengan Brother Faiz lain problem ke? Dia banyak kali keluar masuk. Kali terakhir dia ada belakang tabir, saya dah tak nampak dia sekarang. Suhaili sedang cuba, Alif sedang cuba
sedang cuba mendapatkan Faiz kembali masuk. Amiruddin Karim ni banyak soalan dia tanya dengan Dian ni. Minat betul dia. Amiruddin ni dah cuba masuk studio kejap. Dia ni pun rasanya orang artis juga ni. Sebab Amiruddin ni pun orang seni juga. Dian, how do you feel when people say artists have their own role by impacting public opinion? How do I feel when people say artists have their own role? I mean, you're right. An artist is supposed to like have a voice for the people because they're supposed to like, as an artist, you're supposed to empathize what people are feeling. You're supposed to convey what people are feeling through art. So you're right. You do have a role in impacting public opinion. And like, if anything, artists like throughout the years, they have been impacting public opinions. So I mean, like I've seen it around with people, and I've seen it with me. So I was like, I impacted like all the public opinions for sure. Like I still have debates with people in my DMs. It's not all great, but like, you know, there are debates that I'm just like, oh, I will change my opinion on that. I may change my opinion on that. But like, it's the debates that I live for. But you're right. Like we do have a role in public opinion. Yeah. Yeah. But since we are criticizing the government, do you think things will actually change come general election? I really hope so, but looking at the parliament today, aku dah macam I really the palace has intervened. Yeah, when the palace intervened, that's why I was like, oh my god, Agong, mic drop. Mic drop there. So macam I feel like there is hope for a change, but we need to, kita orang kena bersuara lebih banyak kot. Kita orang kena memang, we have to do it together as a rakyat. We have to remember that we're a democratic country, and we shouldn't let the government control us like that, because that is tyranny. So we don't, that's what yeah, we're democracy. Political pundit kata things will not change in the next general election. It will only change by 16, the subsequent one. So maknanya Dian kena lambat lagi lah balik Malaysia. Alamak. Kata orang lah, aku pun tak tahu lah benda tu. No, I mean like I heard that also, orang bagi tahu I macam tu, tapi like I mean I guess at this point we really have to be patient. I mean, like I said, I went through the whole Trump thing, and we went through 4 years. We thought he was gonna like live for 2 years and then he will do something stupid, but all the stupid things he done also, he was still president. So macam it's not that I had I mean, we don't know. I cannot even say anything anymore. So tomorrow something else is going to happen in Malaysia that I'm just like, tak nak fikir dah lah. How do you react bila kalau I don't know, I imagine ada lah orang dia, you know, macam-macam orang kan. Ada je orang yang envy. Tak apalah dia, you duduk kat IS, boleh lah sebut macam tu. Kita orang yang tak boleh pergi mana-mana ni, we are facing all this problem. How do you respond to that? I mean, that's where I am lucky, because I didn't move here, but I wanted to better my life, because I knew that, I mean, this is personal for me, but I moved here because I wanted a career change. I know I couldn't get my career in Malaysia, so that's why I'm here. So, kejap, apa soalan tadi? Aku confused. Orang yang criticize, dia kata boleh lah Dian, you sebut semua. You are the well off, you're there in the States, we are here in Malaysia, we're stuck with all this mess. How do you respond to that? The whole world's a mess, buddy. The whole world is a mess. I mean, I understand you guys are stuck there with a mess, but I don't know, I feel like everywhere in the world is a mess right now, but I still, if I didn't care about Malaysia, I wouldn't have done those videos, I promise you. Okay. So it's like, I understand you're stuck with the situation there, but I'm stuck with the situation that I cannot go home to even fight or protest with the people. Yeah, I cannot join the Lawan protest this coming Friday. I cannot do that. So the only thing I could do is through social media. Yeah. Yeah, but that shows you can have an impactful program or activism no matter where you are, so long as we have the right messaging, isn't it? Yeah. Yeah. That's why you have more followers than our station. I know. I told my husband that, and he was like, "Oh my god, what did you do?"
dia pun pening. I don't even know how to explain to him because he's American and like he was like, okay, so what's happening in Malaysia? I swear to you, I'm not even done telling him, and it's been 3 days, and he's like, okay, you need to stop. I need a break. I pening. Yeah, even he knows. Ya, bagi tahu pada dia, special branch kita takkan kerja dengan FBI. Bagi tahu pada dia, jangan risau. Jangan risau. Jangan risau. Lama kita menanti Faiz ni, dia tak masuk sungguh ni. Macam mana Suhaili? Saya rasa itulah masalahnya. Sufian Al-Amin, kita minta Agung ambil alih pemerintahan mengarut lah ni. Ahli politik semuanya sama, karut. Itulah, semua dah frustration ini. Frustration kepada bukan satu dua, tapi semua politician. Itu yang berlaku sekarang ni. So after this session, do you have more ideas to produce? Untuk penonton kita, jangan Dian adalah artis teater. Sebab tu dia boleh buat lagu. Dian, I'll give a rhythm after this, and you will have to come up with the script. Can you? Boleh. Ya, tengok. Posting gila. Yes, boleh. So my question tadi, after this session, do you think I give you more ideas for your next TikTok, or you're becoming more apprehensive? I mean, the past 3 days in Parliament already gave me so many ideas. I just don't know who to start with. Okay. I don't know who to start with. Aku dah itulah, I cakap pening. Tengok. Yeah. What's your message? Well, I don't think Faiz is joining us. Anyhow. Kita harap ada yang bertanya tentang misi rakyat. Misi rakyat pun besar, dan saya sebutkan kepada penonton di awal tadi bahawa ini ada installation 1 daripada 3 episod. Episod awal ni kita nak explore kenapa rakyat marah-marah dari kacamata influencers. So we have Dian and we have Faiz, but now Faiz dah tak, beberapa kali dia cuba masuk, penat kot. Kesian juga dia. Ada ni ramai yang mula bertanya, okay, penerbit saya dah bagi message. Nampaknya dia masih mencuba. Wow. Okeylah Faiz, mungkin Faiz mendengar ini. Terima kasih Faiz atas cubaan itu. Kalau ada kesempatannya nanti kami datang. Itulah, nak rentas daerah pun tak boleh lagi ni. Kita pergi ke rentas daerah tak boleh. Tak boleh lagi, belum boleh lagi. Saya duduk di zon merah. You go. I'm staying. Tadi saya buka saya punya My Sejahtera. I have 187 infected positive cases around me. Just 1 kilometer radius. So consider this as a quarantine jugalah. Jangan keluar. Tapi masa quarantine ni dah banyak idea buat lagu. Ya. Next video kita collab. Okay, Syed. Boleh, no problem. Dian, what's your message to general Malaysian? To general Malaysian, you mean the rakyat? Rakyat lah. I mean, it's very hard to give a message right now, I know it's very easy for me to say, but we really have to be patient, number 1. But number 2, we really have to fight back if you want change in this country. If we don't fight back, if we don't use our voices, they will never listen to us, and they will never find a way to change because they think they're right. They think the government's right, and because rakyat tak cakap apa-apa, it's fine. But we need to stand up and use our voices and lawan balik if you want to take back the government and if you want to change. Yeah. We want it to come from you rather than from us. Your followers akan boleh relate to it. Kerana itu realitinya. Di awal tadi pun Dian ada memberikan gambaran bahawa mungkin ada ramai yang takut-takut nak bercakap. So yang penting hari ini kita kena mengasuh rakyat untuk berfikir secara kritis dan tidak menerima apa saja secara bulat. Dan messaging boleh datang daripada orang seperti Dian, seperti Faiz. Sayangnya Faiz tak boleh masuk semula bersama dengan kita. Amiruddin, dia kata 180 je kes, betul, 187 kes. Agak baik lah, mungkin kat sana lagi teruk, 200-400. Itulah kau cakap je macam banyaknya. Banyak ni, beribu. Kau punya berapa banyak Amiruddin? Aku nak tahu juga. Amiruddin berapa kes ni? Dian tanya ni. US dah okey ke? Tadi ada seorang tanya lah Dian, dia kata the house US now. So US, like I rasa kita orang always 3 months behind Malaysia. So so our Delta is going up right now. So that's why our mayor just told us kita orang kena pakai mask balik even though you're double vaccinated. So it's getting worse right now because like we were 0 for a couple months and then Delta came back after we buka borders. Delta came back, and so next month you can't come into US with tourist visa just so that they can
stop the Delta. But yeah, it's getting worse, so it's scary jugalah. Itu Amiruddin jawab tu, nampak? Astaghfirullahalazim, 700 kau kat mana weh? 700 kau kat mana, kesian kau. Bro, kau jangan datang ziarah aku, bro. Jangan. Itu lah. Okay Dian, please don't stop do what you're doing now. Setuju dengan idea Faiz. Okay, ni Sufian berkongsi banyak format yang dapat dititi dan boleh masuk parlimen, tapi mereka okay, bodoh siap cukup. Banyak sebenarnya yang nak tanya dengan Faiz soal bagaimana siasatan dilakukan, kerana dia antara orangnya yang tahu apa yang berlaku di belakang tabir disebabkan oleh momentum movement yang dia lakukan. Saya bangkitkan di awal tadi, kami Dialektika mendapati orang macam Dian ini dengan Faiz ini, ada banyak lagi ya. Dia mula tumbuh disebabkan oleh you name it, whether you call it suppression atau whatever, tumbuh dan bersuara secara organik, dan kerana itu kami melihat ada keperluannya untuk kita mencongkil. Jadi selepas ini Dian kata dia ada banyak bahan baru, so kita hanya perlu tunggu dan kita serbu. TikTok saja kah? Saya tak tahu. Dian, Insta ada kan? Insta IG. Dua-dua. Dian ada TikTok and Instagram. Yeah. So yeah, I'm more active on Instagram dan TikTok. I tak reti guna TikTok actually. Kita dah kempen kan, sebab audience kita dekat Dialektika ni dia policy advocacy je, jarang-jarang nak bersembang dengan artis di US pula lagi tu, influencer pula tu, TikTok dengan IG pula tu. Barulah dia terkejut, baru dia tahu nanti kalau ada search of followers tu, that's our responsibility to you lah. Alright, Dialektika, it was all Dialektika. Semua Dialektika. Nanti aku balik, aku belanja kau makan laksa. Mesti dia buat laksa sedap. Ada banyak kali dah sebut laksa daripada tadi. Weh, rindu laksa. Tak boleh buat laksa kat sini, tak ada mi laksa. Laksa basah tak ada. Laksa basah mana boleh hantar. 24 jam naik flight. Tu lah, tak ada. 24 jam, 28. Tahu tak apa. Tak apa. Tu lah. Okay Dian, thank you very much for your time. Thank you Syed. Keep on doing what you're doing. So itulah simpati saya juga. Mohon maaf kerana Faiz juga tak dapat join kita sampai ke saat-saat akhir. Kita sudah melewati masa yang diberikan. Jadi jangan lupa besok malam Politikopi pukul 9.30 malam, dan hari Ahad malam pula kami ada ngetih sampai letih. Apa cerita parlimen kita? Itulah kerja kami. Kita provoke kan. Provoke. Jangan nak provoke. Kau ingat aku tak tahu. Jangan nak provoke. Itu dekat kampung saya tu, parit. Parit kat parit. Kau jangan, ramai orang musik aku dia kata lahir dalam parit. Weh, lawak Melayu kelakar weh. Itu lah Ustaz. Jangan main provoke nanti ada orang marah. Nanti kena saman kita. Dah. Kita nak kena saman nanti. Okey Dian. Terima kasih semua kepada yang nanti, dan insya-Allah kita akan cuba Faiz, mana Faiz? Ramai tanya Faiz ni. Itulah dia tertendang keluar. Insya-Allah kita akan cuba cari solusinya, mungkin pergi ke studio. Itulah studio kami pun tak boleh buka. Sebab ini. Kita tunggulah nanti. Dian, terima kasih. Please take care. Rakyat, kita jaga kita. Terima kasih kepada semua yang nonton. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam.